Huruf Jumaat, huruf Sabtu, huruf Minggu. Yang yang lebih ramai daripada huruf lain. Oh ya, manus, mantap. Mantap. Okey. Lebih kurang 25 tahun. Bukanya jam 4 siang. Oh, sorry. Tutupnya jam 2 malam. Yang tiga lah teh, jamu kopi. Ikan Leumang 80, 90. Daripada orang lain. Telur 7, Leumang terbaik. Thank you.